Pembinaan 91 menara komunikasi baharu di Kelantan yang dilaksanakan menerusi Pelan Jalinan Digital Negara Jendela sejak 2020 bakal memberi manfaat kepada 1.8 juta penduduk menikmati liputan jaringan telekomunikasi 4G. Pengarah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC Kelantan, Abdul Mumin Muhammad Zain berkata, setakat Disember tahun lalu, sebanyak 43 daripada 91 menara baharu telah siap dibina, manakala bakinya dijangka selesai menjelang akhir tahun ini. Selain pembinaan menara baharu, komunikasi 1,377 stesen pemancar komunikasi sedia ada juga telah dan akan dinaik taraf kepada liputan 4G. Manakala 54,700 premis di seluruh negeri telah dan akan disediakan dengan akses gentian optik sehingga penghujung 2022. Sehingga Disember lalu juga, peratusan liputan 4G di Kelantan telah mencapai 95.18% meliputi populasi di seluruh Kelantan.